Contoh kisah-kisah yang benar, kisah para anbiya alaihimussalatu wassalam. Anbiya ni apa dia? Bukan kopi anbiya tu, kan? Anbiya ni apa dia? Anbiya nabi-nabi, cerita kisah nabi-nabi. Yang kedua, cerita kisah sahabat-sahabat nabi. Yang ni yang tak diikhtilafkan. Yang ketiga, kita boleh cerita kisah orang-orang yang soleh. Cerita orang-orang yang soleh, orang-orang yang hampir, orang-orang yang dekat dengan Allah. Ataupun orang yang hampir di kalangan kita yang telah meninggal dunia, cerita kisah-kisah mereka yang baik dulu, kan pernah buat perbuatan-perbuatan tertentu. Saya kenal satu orang, contoh dia, saya kenal satu orang. Satu orang tu Masya Allah, masa dia hidup, setiap hari Jumaat, kalau tak silap, setiap hari Jumaat dia datang masjid, dia ambil macam kerja dia. Masa tu saya kecil lagi, ambil macam kerja dia, istiqamah setiap hari Jumaat. Dan nanti mai awal pagi, lebih kurang pukul 10 pagi, dia mai dan nanti basuh masjid, basuh tandah masjid mula. Kalau lebih masa baru dia basuh di luar. Kalau tidak, dalam tandah masjid nanti basuh bagi bersih, semua biaya dia. Sampailah dia sakit sebelum dia meninggal. Selagi daya dia mai, tak minta apa pun kat siapa pun. Siapa pun, banyak orang pun tak tahu ke 10 pagi siapa nak mai, kan? Ke 12 pun, kan? Kan hari Jumaat, alhamdulillah lah ada orang mai, kan? Berapa lama dia buat, Masya Allah. Kan ini contoh. Kita boleh cerita kisah-kisah lagu dalam sejarah hidup kita ada, kan? Ada orang-orang lagu tu. Ada orang yang saya kenal, satu orang wanita, isteri pada seorang kawan saya. Setahu saya, Masya Allah, dia seorang wanita yang tak pernah mengumpat sepatah pun. Tak tahulah kot yang lepas, kan, tapi setahu tak pernah. Walaupun mak dia kurang lah, kan, dia ketika sakit jaga dia, tapi tak pernah mengumpat mak dia. Keluarga dia siapa pun tak mengumpat. Mak saya punya pendapat, dia kata orang perempuan tak mengumpat bukan perempuan lah, Noah, oi. Saya kata pendapat tu salah. Kan? Dan saya tengok, saya dengar daripada orang yang hampir dengan dia, Masya Allah. Kisah ni kita boleh cerita. Beliau pun dah meninggal dunia. Cerita sebab apa? Nak bagi semangat pada kita. Semangat apa? Semangat nak jadi macam tu. Cerita kisah orang soleh pasal ulama' ni pasal apa? Kita nak jadi soleh lah macam tu. Bukan duk cerita tentang Syekh Abdul Qadir Jailani, kita duk pergi cari kubur dia, ya. Nak buat apa cari kubur dia? Kan? Kita nak jadi macam dia. Cerita pasal wali-wali Allah, sebab kita nak follow, nak tiru macam mana mereka ni jadi wali Allah. Salah tak pergi ziarah kubur? Tak salah. Sekali ada orang masalah pula, kan? Tak salah nak pergi ziarah lah. Kubur orang Islam biasa boleh ziarah. Kubur ulama apa salah dia? Tapi yang salah dia yang duk besar pergi ziarah kubur wali-wali perangai macam setan duk ada. Antum minta maaf lah, kan? Kita nak jadi macam mereka. Dia orang soleh, tahajud bangun hang subuh pun tak, apa bala pun tak ada. Tak tahu ambil berkat. Pi sapu kubur dia ambil berkat, semayang apa pun tak, insya-Allah. InsyaAllah sepanjang tahun ni dapat berkat ni. Berkat apa? Melekat nanti, kan? Tak dapat berkat lagu tu. Kita cerita tentang kekuatan kisah-kisah, kepentingan mentarbiah keluarga kita dengan cerita kisah-kisah. Dalilnya cerita sebut tentang kisah Nabi. Nabi cerita kepada sahabat-sahabat Nabi tentang 3 orang ketika mereka bersafar, bagaimana mereka bersafar dan mereka terperangkap dalam gua, dan akhirnya mereka berkata, kita tak ada jalan lain melainkan kita nak lepas diri daripada gua ni. Kita berdoa kepada Allah Ta'ala dengan menggunakan wasilah perantaraan tawassul kepada Allah dengan amalan soleh kita. Dan kita sebut bahawa amalan soleh kita boleh jadikan sebagai penguat kepada doa kita. Amalan soleh sama ada yang telah kita buat ataupun baru kita nak buat ni, doa dan kita sebut adalah yang hadir daripada hati. Itulah hakikat doa yang sebenar. Yang kita angkat tangan ni adalah rupa doa, yang kita sebut ni adalah lafaz doa. Doa yang sebenar, hakikat dia ada daripada lahir daripada dalam hati. Dan Nabi ajak kepada kita, kalau kita tak boleh menangis, kita pura-puralah menangis dalam doa supaya dapat bagi kekuatan. Kita ulang doa kita sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau boleh 3 kali kita doa ulang doa kita untuk minta penguat. Kita minta kepada Allah dengan perantaraan janji Allah dalam Quran. Ya Allah, Engkau telah berjanji akan ampun hamba-Mu, ya Allah, dalam Quran. Ya Allah, aku hadir dengan mbak dosa aku, ya Allah, ampunkan aku. Itu ni semua di antara penguat doa. Semoga Allah Ta'ala dengan balas ihsan dan kasih sayang dia memberi kekuatan pertama pada diri saya, dan kita sama-sama dapat beramal menjadikan diri kita sebagai hamba Allah yang saleh dan salihah untuk bertemu dengan Allah Ta'ala sebagai manusia yang berjaya, terutama di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.